King kita, geng kita, this is Liga kita. Support kemana-mana, this is Liga kita. Sorak bola, ikut suka, demi Liga kita. Berita terkini. Ini merupakan suasana keadaan padang yang sedang digunakan oleh skuad Harimau Malaya di Kyrgyzstan. Anda semua boleh melihat visual yang akan dikongsikan oleh saya sambil mendengar perkembangan terkini buat skuad negara. Ketika ini, Kim Panggun menegaskan anak-anak buahnya sudah bersedia untuk turun menentang Kyrgyzstan dalam aksi pusingan kedua kelayakan Piala Dunia 2026 dan Piala Asia 2027 malam esok. Kim Panggun berkata demikian ketika sidang media sebelum perlawanan. Selain turut mengakui aksi di tempat lawan sentiasa sukar dan pasukan tuan rumah memiliki kualiti tersendiri. Kedua-dua pasukan tahun ini merupakan perlawanan penting dalam kempen kelayakan. Pemenang mungkin akan mendapat tiket untuk menjadi antara 18 pasukan terbaik dan bagi Malaysia, kami sedar perlawanan di tempat lawan adalah sukar kerana Kyrgyzstan mempunyai kualiti. Selepas 4 perlawanan, skuad kebangsaan berada di tangga ketiga kumpulan di dengan 6 mata dikutip setakat ini dengan 3 lagi diperlukan untuk menduduki kedudukan teratas. Kemenangan di Stadium Spartak Kyrgyzstan akan melonjak mereka ke kedudukan teratas sekaligus membuka peluang cerah buat pasukan itu untuk kepusingan seterusnya. Apa sahaja perkara yang berlaku, ia tidak akan dapat menghentikan kami kerana kami mempunyai semangat dan keinginan untuk berada dalam 18 pasukan terbaik. Kami menjalani persiapan yang baik minggu lalu. Saya percaya semua pihak mempunyai keyakinan yang tinggi dan kami tidak sabar untuk menampilkan prestasi terbaik sekaligus memberikan kemenangan kepada rakyat Malaysia, kata Kim Panggun. Dalam pada itu, Kapten Pasukan Dion Coles turut berpendapat dia dan rakan sepasukan sudah bersedia untuk memberikan cabaran sengit kepada pasukan tuan rumah dan membawa pulang 3 mata. Kami berlatih dengan baik sebelum datang ke sini dan saya rasa semua sedar betapa pentingnya perlawanan kali ini. Kita dapat melihat semua pemain bersemangat ketika menjalani sesi latihan. Kami sudah bersedia dari segi mental dan fizikal untuk menghadapi Kyrgyzstan. Ini merupakan perlawanan hidup dan mati bagi kami dan sudah pasti kami mencari kemenangan, katanya. Selepas berdepan Kyrgyzstan, Harimau Malaya akan turun menentang Taiwan di Stadium Nasional Bukit Jalil, Kuala Lumpur pada 11 Jun depan. Memulas Arif Aiman, satu video dimuat di laman media sosial JDT, Arif kelihatan sedang menjalani proses rehabilitasi dengan pemerhatian seorang staf kejurulatihan kelab. Perkongsian itu sekaligus menimbulkan kemungkinan bahawa pemain berkenaan sudah bersedia untuk diturunkan bagi aksi Piala FA menentang Kelantan Darul Naim FC yang berlangsung pada 15 Jun di Stadium Sultan Ibrahim, Johor. Tetapi, sebahagian penyokong lain mempunyai pandangan berbeza apabila mereka beranggapan anak jati Kuantan berkenaan sudah menunjukkan tanda bahawa dia sudah bersedia untuk diturunkan dalam skuad kebangsaan.